Terbinanya Madrid kerana Toledo. Apa yang ada di kota Toledo ini? Perjalanan kali ini membawa kami ke zaman silam, masuk ke kota yang menjadi pusat pemerintahan utama Empire terdahulu dan sehingga kini masih mekar dan gah. Di kota tua ini, kita akan mengungkap keajaiban Toledo. Mengapa digelar kota tiga budaya? Mengapa Madrid dibina kerana Toledo? Apa sejarah Islam yang masih kekal di sini? Semuanya akan terjawab dalam Travelog kali ini. Selesai sudah pengembaraan kita di Madrid. Hari ini kita nak ke Toledo. Satu lagi lokasi sejarah yang tidak diceritakan. Let's go. Cuaca agak sejuk, mendung. Jadi kita kena pakai Granation punya windbreaker ni. Memang selesa, taklah rasa sejuk sangat. Masing-masing tengah vlog seorang. Jom, hari ni kita nak berhidat. Pergi seorang. Penginapan kita sangat memuaskan. At least dapat basuh baju. Itu paling penting sekali. Kepada semua yang nak datang ke bandar-bandar macam ni, cari penginapan yang ada pemandangan yang sangat best, yang ada balkoni kat atas. Kita berada di kawasan tumpuan. Tapi yang kita kena jaga-jaga adalah bag lah. Kamera ke, kalau bawa duit ke kan. Kat sini pickpocket pun memang sentiasa ada. So tu kena jaga-jaga. Hari ni kita naik teksi saja di tepi jalan. Lebih mudah, tak payah nak tunggu. Sistem teksi dia memang sangat teratur lah. Dan sangat reliable lah. Hampir semua tempat ada lah. Antara Uber dan juga teksi sebenarnya sama saja. The rate tu lebih kurang sama. Cuma Uber kadang-kadang kita kena tunggu sedikit. Tapi yang bagusnya adalah dia punya teksi semua mesti wajib pakai meter. Dan mereka tidak meraban merapu pergi ambil jalan jauh ke dengan alasan jalan tutup ke macam-macam semua, kerana kita sendiri pun dah ada Google Map dan juga Waze. Wah. Tukang bayar dekat depan. Kita akan ke Atocha train station dan kita ambil kereta sewa kita untuk ke Toledo. Siapa punya tak kasi belt tu? Sibli. Sebik saya ada bag, belum bag. Saya mangsa keadaan. Abang Nan terminal nak cakap. Disiplin sikit sih, disiplin. Dah sampai dah Atocha. Perjalanan kita seterusnya lepas ni semua naik kereta. Kalau dengan bayar, bagus ni kat sini memang semua taksi dia ada terminal credit card. So memang boleh bayar credit card walaupun cuma 10, 11, hari ni 17 euro. Kita dah jumpa dah company rental untuk kita collect kereta kita. Dia perlukan pasport, driving license dan juga international driving license untuk mengesahkan booking kereta kita. Kita boleh buat one way sewaan. Charge dia tak tinggi sangat, convenient. Macam kami, kita sewa di Madrid dan kita pulangkan di Malaga. Jadi tak payah nak buat satu circle kerana Sepanyol adalah negara yang besar. Kita sekarang di bahagian parking untuk ambil kereta sewa kita. Ini kereta kita kot ni, sebelah kanan. Expectation, reality. Oi, beratur ramai. Sip, silakan beratur. Kita dah buat all the paperwork dekat station. Tetapi bila saya tanyakan officer dia kat sini, belum habis tanya dia kata you have to wait in the queue sir. Buat paperwork dekat sini yang menyebabkan semua jam. Si beli dekat ujung-ujung tu, sayup-sayup je. Aduh, dah pergi register semua. Kena beratur lagi sekali, register lagi. Hai. Menduga keimanan, kesabaran. Tadi kita berjalan daripada depan tadi tu, lalu habis budget, tak ada orang beratur macam tu. Just datang sini, ambil kunci, terus jalan. Sebenarnya sepanjang pengalaman travel tak pernah lah kena sidai tengok je. Ini tak apa, tak masalah dia. Sebab dia ingat diri sebelah orang Singapura kan. Apapun yang terjadi dalam travel, kita kena enjoy. And then jangan stress-stress, jangan rasa macam nak marah ke apa. While waiting, kita buat stretching lah. Yang penting attitude nak kena positif. Nak stress tu balik Malaysia, balik Singapura boleh continue kan. So kita nyanyi dulu lah.
Finally kita dah berada di sini. Nampaknya dia kata hanya ada electric car saja. Pening kepala dengan kereta kecil, lepas tu 200 km saja boleh pergi. Just tak ada hal. Sekali charge 600-500 kilo lah. Jadi Lalas kita kena opt di Europcar untuk kereta yang harga dia double tapi no choice. Sepatutnya kita bergerak dalam pukul 10 tadi, tapi sekarang dah pukul 11.30. Itulah nasib kita. Sekarang Ship tengah uruskan refund. Nampaknya ini yang pilihan terbaik daripada company-company yang lain. Lepas ni kita akan bergerak dah. Ini dia kereta kita, Skoda. Besar dia punya boot dia. Ni boleh letak Shibli dalam ni. Dan kita masukkan bag. Dah telefon Shibli, jom. Kita dapat kereta yang lebih baik dari Europcar. Kita akan menuju ke Toledo dalam 1 jam 50 minit perjalanan. Toledo ke Toledo? Toledo. Dan kita akan jumpa dengan Aurora lagi. Kali ini anda dah kenal siapa itu Aurora. Dan juga Sergio. Toledo ni satu kota yang very interesting, sangat menarik untuk kita lawati. Itu dia istana kota Toledo. Sebenarnya besar juga kota Toledo ni. Nampak kecil je. Tapi jika dibandingkan dengan saiz Madrid, tak boleh awak nak Madrid. Tapi kalau dengan Barcelona, Barcelona lagi besar. ya. Nampak dia punya ni. Fortress. Cuma tak tahu struktur yang terpelihara ni adakah milik Kristian ataupun Islam. Adalah stesen kereta api yang ada dekat Toledo ni. Tapi setakat ni tak ada train yang berhenti. Siap ada menara jam, ada ciri-ciri seni bina Islam berdasarkan dia punya cermin. Kita dah jumpa Aurora dan juga Sergio. So we are going to museum, Santa Fe Museum. It's the archaeological museum. So there you can find all the objects, not all, but some of them. You have some religious objects. Some of the Islamic past. Funerary also. So here in Toledo, we are talking about a city that grows above another one, a previous one. So to clarify the date for these structures, sometimes it's difficult because you can't do the archaeological works properly because you're in a living city. Sekarang kita berada di puncak Toledo dan sini kita boleh nampak seluruh lembah ini dan bagaimana dan kenapa tempat ini dijadikan tempat strategik untuk pemerintahan. The walls were very important because during the Islamic period they needed to protect their cities from all these incursions from the Kingdom of the North Peninsula. So and this city was built in a hill for the protection. Like Madrid, living here in Toledo, it's tough because you have downhills and uphills all the time. Very healthy. I don't know. So kita akan pergi ke Art Museum. It's called Roberto Palo Colesi. Nowadays, this is a museum of modern art. It coexists with the Islamic remains, so you can visit both. But today we are focusing on the Islamic remains. Toledo was founded in Roman period. It has been a very important city. The most important period in the Islamic age was the Taifas period. So we have a lot of remains from this Islamic past, and one of them was the palace of the kings. We don't know exactly the date of the construction of this palace, but we know that there were a lot of revolutions inside the city because they compete with Cordoba for the power here in Al-Andalus. In the 10th century is when Abderrahman III conquered the city, and we are sure that in that time we have the palace. This is the previous palace. This is the current palace, But Alcazar. the original one is here actually. No, The Alcazar was connected with the palace. A wall
have separated the rest of the city from the Palace. Yes, this wall is under this wall. We can see some blocks that build the castration. It's a typical also structure. We are seeing one of the rooms, bigger room. You have to imagine that underneath here we have another one. These kind of rooms are called in Spanish alanias, and this was like room for reception of visitors. You have to imagine some like So this basically is a museum for art. Yeah. We can see like a bathroom basically. We have the toilet there. You can see the waterway, like the Romans more or less is the same concept. We don't have the piece No. where people sit. All these rooms, they were looking to an Islamic garden. The Islamic influence in the gardens here in Al-Andalus was very important. It became a model, an icon that they continue to repeat, because also the figuration of the paradise. So this is the art, but it's not from the Islamic. This is Islamic. This is our exceptional. They can represent this kind of images because we are in a civil palace, in a mosque. This was forbidden. The people representation and some animal representation are forbidden in mosques. Of course. So it's interesting to see that the Islamic art also been influenced by other culture. All this animal doesn't come from Islamic history or legends. Yeah, of course. We have the influence of the Roman and the Greeks. That was very important to the Andalusi art. We are seeing another Islamic structure, but we see that it has been very modified. Modified by the Christian influence. Indeed. You can see clearly the arch is the Muslim, the drawings is from the Christian. Exactly. Yeah. You can see the ribs of the arch and the vault. They combined these kind of elements. And originally it was a cuba. A cuba is a structure shaped a square, but it's open in all the sides. At that time, they still accepting their customs, use their language and their art expression, but they never lost their art. We think that this architecture was in the garden, not in the inside of the building. We don't know if it was a private oratory or a leisure cuba. Maybe for prayer? We are not sure. There are different theories, so it depends on the researcher. So you can find different theories. My theory is prayer. Okay. Here, in this tower, this is the wall of the Medina. It's in this direction to find this palace. For the people, is this area, the Medina, and this area, the suburbs. It's a neighborhood outside of the city. But they also have a wall? It was protected also by a wall. The wall of the Medina was here, under these buildings. They built 3 doors to control the pace and the people. One is lost. It was in this place, and this is the second door that we can see. Toledo was a huge Medina. Compared with Madrid, was bigger. Now they say Toledo is more. Nowadays we are a town. Nowadays we see houses here, but in the past they weren't. This was the original valley. This street didn't exist, and they basically have a very big fall. It was natural defended. This structure from the Roman times, this door is called Bab al-Mardon in Arab. Yeah, it's something like a closed door. A closed door. In the Islamic past, they closed this and they used this. And in the Christian period, they reopened the door. Yeah. And this is why we have nowadays this door here. But if you think about it, control 2 doors is more difficult. So they decided to close one of them and use this one. Yeah.
Yeah, they are a Roman street, yeah, 1st or 2nd century. But the door was moved from the original position. They built this mosque over the street because we don't have all the originals. Some of these blocks, stones. Some of it is reconstructed. Yeah. Exactly. The Jews have a quite significant presence in Toledo. Yeah, but what we have is an Islamic city and the most important kingdom of the Taifas period. Yeah. So we are talking about three different religions that they share the same culture. This is very important, and we can see in the architecture and in the art because they are using the same language all the time. So this was once a mosque. Yeah. So this is the original building? This square, yes, it's original. Yeah, you can see clearly the elements known from the Islamic period with this kind of art. They are very reconstructed. We call this kind of art the Khalifa art. Why of this mosque is not being destroyed? They used for a church. You can see two parts of the building. This is the part of the mosque, and this is the part of the church. The Christians used the Arab inscription. They didn't have problem with this. This is a very good example of what Andalusi art was. We see that how they are repeating the same architecture. For us, it's very important to highlight how they continue to use the same element after the conquer of the Christian. This tradition didn't disappear. People tend to eliminate this past, but it's impossible. It is in our language, in our architecture, in our art, in our customs. We have inherited a lot of things From the Islamic period. Yeah. Selesai bersama dengan Aurora. Hari ini lebih singkat, 1 jam saja kerana kes pagi tadi. Tapi same case lah, sejarah Islam cuba dimatikan. Banyak sebenarnya gereja-gereja utama di sini buat asal masjid. Sedih juga, tapi tidak sah jika kita tidak melihat kembali sejarah Islam di sinilah. Dan kedatangan kita ke sini untuk embrace ataupun untuk melihat sejarah Islam sebenarnya, saya tak langsung membantu macam mereka ni, Aurora ni daripada Islamic Foundation, untuk memulihkan sejarah yang cuba dihilangkan. Sebab mereka faham berdirinya Spain pada hari ini adalah terhasil daripada gabungan budaya dan pemerintahan Islam dan Kristian. Nanti kita tengok kat Malaga dekat I believe mesti ada cerita-cerita sama macam ni. Now kita nak ke tempat lain lah. Mercadona. Kali ni kita nak cari barang-barang makan kita di Toledo. Kita tengok apa yang ada. Shibli lepas pergi tour, dia dah tak larat lah. Jadi kita nak masak apa? Kari kepala ikan. Cari kepala ikan je. Kari dah ada. Binatang yang berkaki 4 memang semua tak halal. Kita nak binatang yang berenang. Cerdik. Supaya lebih cerdik. Banyak daging-daging, ayam-ayam semua ni no halal. Kita tengok dia punya ni, mana tahu ada jumpa tanda halal. Ni es Medina ni macam Medina ni. Nama Arab. Lemon. Ini daripada Madrid. Air yang sedap. Syif dah berkenan. Saya dah jumpa ikan. Ui, besar ikan dia, tengok. Besar daripada saiz lengan ni. Kalau jari ambil, RM12.45 je 1 kilo. Kepala dia ni. Lepas tu ada mackerel. Mackerel pun segar-segar. Aku rasa ambil mackerel buat kari. Tak payah makan daging lah kat sini. Dia
Ini untuk anak-anak semua, kanak-kanak, jangan tiru perangai Uncle Shibli. Dia akan membuatkan anda Harus merasa kemanisan tu bersama-sama. Pictar la tripa. Right? Oh, dapat acknowledgement lah. Oh, lama. Dapat salmon yang dia punya daging dia pink lagi. Mak Saleh dia tak makan kepala. Kita makan kepala dia. Dia orang makan filet-filet je. Kalau kata kita nak beli yang filet saja, yang dah frozen, yang ni lagi murah. Roti apa cik lain macam Macam makan di dalam kereta ke apa? Dia kat masa sebenarnya tak makan lah. Dia kat masa terus makan main dish ni sebenarnya tak. Okey. Dia dah 3 hari betul-betul dia. Kita tengok sepanjang kita berada di sini berapa buku puasa dia. Terus lepas dia terus flat. Jangan ajak dia buat apa-apa. Lepas tu pinggan dia, tengok 1, 2, 3. So dia angkat tangan. Cik, what happened? You are not like this in Pakistan, you know. Tak pasal juadah berbuka terlalu dahsyat. Dengan pizzanya, dengan udangnya, dengan lambnya, dengan ayamnya. Oh, jadi dia salahkan chef lah ni. Overdose. Kita kena kembali ke fitrah. Kat Malaysia rasa kita buka puasa dengan roti dengan kuih dulu. Sabar. Relax dulu. 50 minit sebelum tu baru makan. Okay, selesai shopping grocery. Sekarang ni kita nak kembali ke penginapan dan SN akan masak kari kepala salmon bersama terung. Satu yang ditunggu-tunggu. Dari Kota Toledo, kami bergerak ke Guadamur, sebuah pekan kecil untuk kami menginap pada malam ini. Perjalanan kami mengambil masa sekitar 20 minit sahaja. Travel di seluruh Eropah, jarang-jarang kita boleh dapat heavy rainfall. Ribut pun ada. Awan dia gelap, hitam, kita boleh rasa hujan tu lebat. Kadang-kadang dia macam renyai-renyai je. Jalan pun siap boleh jogging lagi, tak basah. Inilah kampung yang kita akan menetap malam ini, Kampung Guadamur. Kita pun tak tahu mana satu rumah kita ni. Sini kita. Lokasi yang diberi ialah sini. Kita boleh parking kat sini ke? Oh, ini 3 salah. Itu 12. Kita punya 3. 3. Ini nombor 11 nombor. Ini rumah. Lah dia yang ni tak ada nombor. 11 kena ke sana lah. Kita tanya orang-orang lokal yang ada dekat sini, tengok nombor dia nombor berapa. La belakang situ kayak lagi. The house number 3? This is number 2? Tiene que ser alguna de estas de aquí. Bilingüe. Ya. Lari Shibli. This 3. Okay, alright. Grazi. Sini. Okay, kita dah jumpa dah rumah kita. Ni, nombor 3. Rumah ni rumah nombor 3, tapi macam tak sepadan dengan gambar yang dibagi pada kita. Tengah telefon tuan rumah, adakah kena scam? Nope. Okay, nampaknya tadi kena scam. Dia cakap no, bukan nombor yang tu. Shibli tengah mencari lokasi menggunakan video call. Okay. Akhirnya. Okay, alright. Itu dia. Oh, okay. Thank you. Okay, dah sampai dah penginapan kami. Tengok batu-batu dia. Klasik betul. Tomorrow the cake Yeah. is This, okay. eat. Potong je. Okay. Okay? Gracias. Grazi. Vamos. Adios. Vamos. Masuk buka. Ui, dapur dia cantik. Tempat makan ada, fridge ada, tempat masak hood pun ada, wash machine pun ada, dishwasher pun ada. Pinggan mangkuk pun cukup. Dan yang ni macam tak tahulah design dia macam mana, tapi sebab dia nak buat dekat sini, so dia kena masuk ke dalam ni. Dia macam trap sedikit kat dalam. Baik-baik, tajam. Oh. Ui. Rumah kampung Spanish.
Swimming pool. Oh, ada ayam. Ayam ni, ayam. Halal. Ayam. Ui. Barbecue. Oi. Oh, banjir sana tak boleh. Oh, tempat barbecue. Oh. Tapi hujan. Ui, tempat barbecue bukan. Telaga. Handphone jatuh ni. Kau jangan jatuh handphone telaga. TV besar Harun. Saiz Harun. Ni kunci guys. Kunci. Sila keluar. Sila bawa kunci ni sekali. Kunci hati-hati ya. Jangan ditinggalkan begini. Ni pintu dia. Pintu ni perlukan kunci yang besar ni untuk masuk. Bukan perhiasan tapi berfungsi. Kalau nak buka, betul-betul hole ni, betul-betul ngam-ngam, betul-betul cukupi, betul-betul kunci, betul-betul awesome. Nampak tu? Buka kunci. Sekali lagi, buka kunci. Jangan biarkan tinggalkan tanpa berkunci. Ni yang important ni, Cip. Pemanas. Okay, naik atas kak. Ini bilik pertama. Lepas tu atas ni ada satu lagi bilik. Ni kita naik atas. Tidur kat atas. Etik. Wah, ada 2 katil lah kat sini. Siapa duduk atas ni? Sahur-sahur bangun jangan jatuh sudah. Lepas tu belakang tu ada bilik air. Bilik mandi bersih, ada pemanas air dan jamban. Lepas tu kat luar tu ada tempat healing. Boleh fly drone. Nice. Yang lagi satu. Bilik kat atas. Banyak. Ini satu katil. Setiap bilik ada extra bed, ada extra toilet dan ada aircon. Kalau musim panas aircon perlukan. Musim sejuk buka tingkap sikit lah. Lagi satu. Di yang ini ada balcony tetapi balcony menghadap kereta kita. Bilik sebelah pun ada balcony. Yang ini balcony dia boleh pusing ke tepi ni sampai ke hujung. Bumbung pun masih pakai clay. Bawah ni macam ada restoran. Mantapnya. Berehat sebentar selepas berpuasa. Shibli dah macam dah confirm je tu. Asal structure dia adalah kayu diikat dengan dawai, kemudian fill up dengan batu, diikat dengan campuran antara clay dan jerami. Macam ini tanah liat dan brick. Macam rumah dalam farm. Cozy, kecil tapi cozy. Klasik cozy. Klasik. Satu malam di sini tapi sangat berbaloi. Menarik, unik. Ada fireplace, suhu lebih kurang 10 degree. Kita nak pasang pemanas ni, dah ada dah kayu-kayu. On. Tekan lama sikit, tunggu saja. Nampak dia baru on. Orang kata saya cool bila saya nak panaskan badan saya. Saya hot. Saya tak boleh sini lah. Biasa ni minum kopi hirup dekat celah api. Healing betul. Tapi kali ni kita layu je lah. Kita tengok SN. Oh ni salmon kepala ikan. Uish, asap ni. Bahaya. Uish. Malam tak ada kan? Wow. Banyak. Kat luar tu kot. Oh, buka tinggal. Buka pintu. Kalau masak, hati-hati takut trigger fire alarm. Mana kat minyak ni kan? Mana minyaknya tadi air. Oh, sampai berapi-api. Kalau travel dengan SN, rugi lah. Kena ambil skill luar kotak. Saya buat jadi kat Iceland. Ikan masuk dalam lumur 4 kali, masuk dalam oven, kali masak asin. Lepas tu lumur. Oh, memang kan. Saya buat jadi. Kepala ikan yang kita tangkap tu habis. Licin. Tetangga punyalah lembut, manis, fresh. Oh, betul. Abang Farid pun surrender tu. Okay, buka puasa kita hari ni, air tangan SN. Kari kepala salmon. Makan dengan biryani cowboy. Sayur, terung, sambal. Amin. Beginilah kami berbuka puasa di perantauan. Terima kasih kerana menonton episod seterusnya. Kami nak pergi meneroka Bandar Hain, ibu kota minyak zaitun. Kita akan melalui lautan pohon zaitun dan melihat dengan lebih dekat bagaimana minyak zaitun ini dihasilkan. Jadi, jangan terlepas episod yang seterusnya.
Jumpa minggu depan. Ni barang-barang kita. Nampak tu, semua vlog-vlog. Tengok tu. Editor koyak. Kita makan yang ada okey je lah. Dia cakap Melayu je. Oh, gampang. Nampak muka macam pilah kan. So, kita nyanyi dulu lah. Nyanyi. Kita berada dalam kota. Dari sesi Tapi setakat ni tak ada stesen lagi. Tak ada train yang berhenti. Islamic Toledo. Pues organizas esto por aquí, the allá tiene first, esa calle que se llama Pasear stop. y luego estás. The kings of the Taifa period. Maybe we can move Yeah. a little bit. Cozy lah. Dia sangat cozy. Dia adalah ini mesin basuh. Cukup pinggan mangkuk. Pinggan mangkuk pun cukup. Dan yang ini supposedly dish cooker. Dish cooker pula. Memang. Dan